Baiklah, kembali lagi dalam Hesh Life. Hana, seperti yang kita cakap tadi, kita ada tetamu. Ini dia, Pok Ju, Izu Islam. Ya, saya. Apa khabar, Pok Ju? Baik, alhamdulillah. Terima kasih jemput saya datang hari ini. Yes, and as promised on Hesh Life sebenarnya, Pok Ju. Serius, Hana? Hesh Life? Kecil lah. Kita pasal budaya kat sana, Ridikir Barat, wayang kulit semua ada. Pok Ju dah jadi Duta Kelantan dah sekarang. Mesti. Amin. Dah lama dah. Tapi dengan pemikiran lagu ni sebenarnya, dengan cerita Izu Islam dan juga isteri di rumah yang cuba karang-karang sikit, lepas tu jadi lagu. Kita cuba untuk buat satu kelainan. Pada awalnya memang lagu ni kita tulis dalam bahasa Melayu. Lepas tu kita fikir-fikir balik, apa kata kalau kita buat dialek Kelantan? Tukar pada dialek Kelantan. Lepas tu, bila fikir balik, okay, why not kalau kita kembangkan lagi bagi orang-orang luar negara pun faham. Dan dengar dan dia bahasa Inggerisnya. Itu jadi bahasa Inggeris. Takkan lah. So then, tapi bila dia orang datang ke Malaysia, kalau dia orang terdengar lagu ni dekat radio, at the same time dia orang rasa, Bijak. Tapi kan kenapa? Bapa Kelantan je. Macam Izu cakap tadi, tu tempat kelahiran Izu. Kita mulakan dengan Kelantan dulu. Mungkin insya-Allah lepas ni kita buat secara general promosi Malaysia pula kan? Insya-Allah. So setakat ni reaction dia macam mana? So far alhamdulillah mendapat sambutan yang baik. Itulah sekarang ni Izu tengah giat mempromosikan lagu Masiti ni pergi ke radio semua, pergi ke TV supaya orang lebih tahu pasal lagu ni dan orang boleh requestkan radio. Adakah Izu rasa macam benda ni terlambat sedikit sebab kita baru lepas pada Hari Kemerdekaan tu sendiri kan? So jadi macam kalau lagu ni awalnya dulu dibuat, mungkin akan jadi satu lagu untuk Hari Kemerdekaan tu juga? Mungkin juga sebab Izu sebenarnya lagu ni pernah rilis unofficial pada bulan 4 dulu, pernah perform dekat Kelantan. Tapi official rilisnya pada bulan 8 baru ni. Tapi rasa tak lambat sikit sangatlah. Sebab kita pun dah Hari Malaysia nak dekat dah pun. Yes, betul. 16 September. Okey, seterusnya lepas ni dah ada dah video klip dah ada. Kemudian apa selepasnya yang Izu nak buat? Sebab memang kita tahu dah Izu dah hasilkan single in English. Lepas ini apa plan Izu? Adakah Izu akan buat showcase pula? Showcase memang ada planning tapi belum finalize lagi lah. Memang ada terfikir nak buat showcase, nak pergi buat mini showcase, pergi buat show mana-mana kan. Tapi itu nanti Izu akan update balik dekat social media Izu lah. Okey, sebelum kita kata orang berikan anda Izu untuk persembahkan lagu My City dan lagi juga kan? Belum lagi. Ada masa lagi. Macam mana preparation Izu untuk ke separuh akhir super spontan? Nampak macam prestasi Izu memang semakin naik, semakin nak. Tapi saya sebenarnya secara jujurnya memang saya gemuruh, saya takut dan saya tak rasa yang saya masih lagi baru kan, masih lagi baru. Jadi preparationnya saya memang kena kaji-kaji balik video-video lama yang diorang ni pernah main, and then kita tengok balik macam mana pemain itu dengan betul. Sebab dalam super spontan ni dah ada peraturan yang kita kena ikut. Kalau kita langgar, markah kena tolak. Sebab kali ni penjurian daripada ada juri dan juga ada daripada SMS. Yes, dan next week pula katanya akan ada dua orang yang akan tersingkir kan. Nervous. Tapi apa pun saya tetap bersyukur sebab saya dah berjaya sampai ke minggu ke 7-8 ni kan. Yes. Saya pun tak sangka sampai ke tahap ni. Alhamdulillah, terima kasih pada semua peminat-peminat yang sentiasa menyokong Izu dan mengundi Sotong Kangkong. Undi lagi. Yes, Zah. Okay, lastly, mungkin Izu ada apa nak cakap harapan untuk Izu untuk single My City ni? Okay, harapannya supaya anda semua boleh, yang mana belum dengar, boleh pergi ke YouTube Izu Islam TV. Korang boleh search My City Izu Islam. Korang boleh dengar, boleh hadam balik lagu tu and then minta share kepada semua kawan-kawan. Mungkin ada kawan-kawan korang yang dah lama tak balik ke Kelantan, boleh share kepada orang juga. Boleh share ke kawan-kawan korang yang daripada luar negara, suruh dia orang datang Malaysia and then at the same time, datang melawat ke Kelantan. Yes, pakat ramah-ramah. Kita sokong. Kita sokong lagu My City ni. Okey, Hana. Kita pun dah tak ada masa sangat. Kita nak dengar atau nak tengok sendiri persembahan daripada Izu Islam. So, saya Suat Jalil. Jangan lupa untuk follow Instagram dan juga Twitter at Official Hesh Life. Dan saya Hana Ismail. Selamat Tahun Baru Hijrah. Kita jumpa lagi. Bye.
call the barroom my city. There you see you have to leave by your own way. There is no one to break you up. We here to back you up. If you are here, East Coast of Peninsula. You can see us singing Dicky Bada tonight. And along we move our hand and clap it just like this. It might attract you, spending time with you. I will do anything just for you. The song is for all the way to Calvary, my city. There you see you have to leave by your own way. There is no one to break you up. We here to back you up. If you are here, East Coast of Peninsula. You can ask me if you wanna go wherever you want to. Walk off Cheye Bazabulo, Kubu or Golo. To the breeze in the air, you know we will take you there. To run past you, be see, you know it's so amazing. Ha! All the way to Calvary, my city. There you see you have to live by your own way. There is no one to break you up. We here to back you up. If you are here, East Coast of Peninsula. We have pulo pagi kue akok nasi blau. We know how to have fun while I'm cool late at night. It's not like a thing, you just need to take part. What your hand again, they make you too Latin too. We have wow bulan gasing uri rebana ubi. So join us and alright, you gotta see to realize. Now everybody singing out loud, singing out loud, singing, singing. Singing out loud, oh. Ooh. Oh, oh. All the way to Calvary, my city. There you see you have to leave by your own way. There is no one to break you up. We here to back you up. If you are here, it's goes off the peninsula. We Clintonese, we rock, you heard about us. We Clintonese, we rock, you heard about us.